Dan ini perangai yang lebay ada. Ha? Yang dia dapati lebay. Ha? Haji Hadi kata dia mimpi. Ha? Nabi suruh pergi Iran. Nabi tak suruh pergi parlimen. Ha? Nabi tak suruh pergi parlimen, saudara. Sebab parlimen bukan sekolah. Ha? Nah, parlimen bukan sekolah. Jadi Nabi tak suruh pergi parlimen. Ha? Gaji? Gaji Nabi suruh ambil. Sebab gaji itu rezeki. Rezeki yang ditolak. Dalam Islam ni rezeki yang tolak. Ha? Ada dalil, dia membaca dalil dia. Kan? Rezeki Allah bagi, jangan tolak. Parlimen? Parlimen Nabi tak suruh. Habis Nabi suruh gimana? Pergi Iran. Mekah, Arab Saudi? Ha, Nabi pun tak suruh. Ha, sebab tu tak pergi umrah bertahun-tahun lah. Kan? Tak tahu lah sebab apa. Ha, tapi Nabi dah masuk dalam mimpi, suruh pergi Iran. Apa dia? Suruh menyatukan Sunni dengan Syiah. Hu, hebat aja di seru. Kan? Boleh menyatukan dua fahaman. Ha? Sunni dengan Syiah. Yusuf Qadawi tak boleh buat. Ha? Sheikh Taha Jabir Al-Awani pun tak boleh buat. Ha? Ha. Apa? Habib Omar tak boleh buat. Kan? Ha. Bung apa ni? Profesor Hamka yang hebat menulis buku tu pun tak mampu nak buat. Ha, tak mampu buat tu. Dalam dunia ni, ha, yang diharapkan supaya menyatukan Sunni dan Syiah, orang itu adalah Hadi Awang. Kelakar, saudara. Orang yang duduk kat Malaysia ni, kerja dia memecah belah kawan Melayu, ya? Tak payah nak satukan, terima kasih Moisa. Tak payah nak satukan Sunni dengan Syiah. Sesama Syiah, sesama Sunni pun kau tak boleh, engkau tak, bukan nak satukan, pecahkan. Ha? Kita bukan cakap kosong, kita ada fakta, kita ada bukti. Macam mana kau nak menyatukan Sunni dengan Syiah? Sunni kat Malaysia ni pun kau jadi tukar pecah belah. Sunni kat Malaysia ni bertempur, bergaduh, berbunuh-bunuhan kerana amanat kau. Yang berlaku di Memali tu bukan Syiah dengan Sunni. Yang berlaku di Memali tu penyuruh orang Sunni, ahli sunnah wal jamaah, sesama kita berlawan, bertempur. Saudara, yang kapir-mengkapir selama ni puluhan tahun dulu berlaku, 9 orang UMNO tak sah, nikah orang UMNO tak sah, juru nikah orang UMNO tak sah, imam orang UMNO tak sah. Bukan kerana UMNO tu Syiah, engkau Sunni. Sama-sama Sunni. Syiah tu pun ada sunnah wal jamaah. Engkau pun ada sunnah wal jamaah, engkau cakap. Tapi berpecah belah. Masjid asing-asing, imam lain-lain. Orang macam ini yang memecah belahkan sesama Sunni lah negara kita. Hari ini dikonon-kononnya Nabi suruh satukan Syiah dengan Sunni. Kau nak temerang apa lebih hadi? Wala'on bolehlah. Wala'on ni ya, bila bala kata dia mimpi jumpa Nabi, wala'on tak kebir suruh. Saya, saya nak bagi tahu wala'on, wala'on tip semua. Saya mimpi Nabi banyak kali. Banyak kali saya mimpi Nabi. Nabi suruh saya sokong PAS. Ha, Nabi tak suruh dia masuk Islam. Ha, ni bala. Dia kata dia mimpi jumpa Nabi, Nabi suruh dia sokong PAS. Nabi tak suruh dia masuk Islam. Lepas tu sampai sekarang bala tu yang tak potong lagi. Masih lagi tak Islam. Sebab Nabi tak suruh. Nabi suruh masuk PAS. Lepas tu dia sokong PAS. Hmm. Kan cakap lebih kan kena ban pula. Jadi bala dia kata dia mimpi jumpa Nabi, Nabi suruh masuk PAS. Saya banyak kali ya, jumpa Nabi. Dia suruh saya masuk PAS. Takbir! Takbir! Kata wala'on dia dengar. Wala'on seronoknya lah. Sebab saya pun pernah mimpi Nabi Muhammad. Dalam mimpi saya tanya pada Dato' Tuan Ibrahim. Dato' Tuan Ibrahim kata, ya mesti dia ada. Dia bukan kita bangsa. Dia tengok orang yang siapa yang baik yang dia mesti ada. Boleh lah. Tapi waktu saya mimpi bukan sekali, banyak kali. Dia mengaku beliau adalah, dia kata saya ni Nabi Muhammad. Jadi itulah saya nasihat. Kalau Islam nak tegakkan dalam Malaysia, mestilah kita kena ikut parti PAS. Kita berjuang bersama. Kan? Bala mimpi Nabi, wala'on yang takbir. Cuba tanya wala'on. Kau mimpi dalam, lanjut dalam mimpi lah jumpa Nabi. Ha. Mimpi jumpa Abu Lahab pun dah kena nasib baik dah kalau jumpa mimpi jumpa Abu Lahab. Ya. Sebab tu saya kata, ha, tak ada dalam PAS ni wala'on yang berani nak pergi tanya bala betul ke kau jumpa Nabi. Kau jangan persendakan Nabi kami. Ya. Ha, itu kekasih Allah. Ya. Nabi kami. Dalam politik kau jangan jual sama Nabi lah bala. Ya. Ha, boleh politik bala.
tapi jangan jual nabi kami. Ada tak walaun tanya macam tu? Cakap balanya, tak ada seru. Tak ada, dia percaya terus bulat-bulat. Telan bulat-bulat kata bala tu. Seronoklah bala tu. Sebab tu bala tu bertahan lama dalam PAS. Dia kata apa? Kalau saya duduk dalam MIC, saya cakap sikit orang bantah. Saya duduk dalam masa nasional, apa-apa, orang cakap sikit saya bantah. Kan? Tapi dia lompas, seronok dia tu. Saya cerita jumpa Nabi, takbir, takbir, takbir. Kata bala on. Seronoklah. Betul bala baca Al-Quran. Kan? Bala baca Al-Quran. Terjemah, takbir lagi. Yang tak boleh baca Al-Quran, dia AP je. Dia AP kalau baca Al-Quran, baca terjemah sikit, oh, menghina Al-Quran, menghina agama Islam. Tapi kalau bala baca, tak apa. Kan? Pasal bala dah mimpi jumpa Nabi. Ha. Saya tanya Ustaz Tuan Ibrahim, masa tu dia ceramah kat Kuantan. Saya ingat lagi. Kat Kuantan dia ceramah. Saya tanya Ustaz Tuan Ibrahim, Ustaz Tuan, saya mimpi jumpa Nabi, betul tak betul? Ustaz Tuan kata betul. Naam, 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 kata Ustaz Tuan. Betul. Bila Ustaz Tuan mengesahkan bala jumpa Nabi, wala'an, percaya selalu. Cium, jumpa bala, cium tangan. Cium tangan, so. Kan? Cium tangan. Bukan senang nak cium tangan orang pernah jumpa Nabi ni. Kita nak jumpa Nabi, memang susah. Nak mimpi, tak jumpa. Tapi dapat pegang tangan orang yang mimpi jumpa Nabi, oh, dah seberkat dah. Kan? Cium tangan ni. Oh, lepas cium tangan bala tu, cium lagi ni. Ni pasal ada bala, dia mimpi jumpa Nabi ni. Ha? Kita dapat berkat, ambil berkat. Cium kan? Cium. Aduh, pas pawangi. Aduh, pas pawangi. Ha, tapi, aduh, bala. Aduh, bala. Macam tu. Nak ambil berkat. Macam sekali. Malon. Ha. Tahu seorang pun tak nak pertikaikan betul tak betul. Paling tidak tanyalah bala tu, betul ke? Ya? Ha, Ustaz bala, kamu mimpi jumpa Nabi. Betul, betul. Betul, saya jumpa Nabi banyak kali dah jumpa. Berapa kali? Banyak kali dah. Lebih banyak daripada Haji Hadi, dia kata. Kan? Macam mana rupa Nabi yang kamu mimpi tu? Ha, tanya dia. Kalau betul jumpa Nabi, macam mana rupa Nabi? Bentuk fizikal dia, paras dia macam mana? Ha, kalau kita orang Islam, saudara. Ha, kalau kita orang Islam, kita tahu. Mana yang belajar sirah Nabi. Ya, belajar. Ha, walaupun kita tak pernah jumpa Nabi, tapi kita adalah kita guru-guru, ustaz-ustaz ajar kita. Kompuangnya, ya. Bentuk paras Nabi, kita dah bagi tahu ketinggian Nabi macam mana, rambut dia macam mana, wajah macam mana, hidung dia macam mana, gigi dia macam mana. Kita tahulah, kita belajar. Maknanya kalau kita mimpi tu, kalau mendapati ciri-ciri yang ustaz kita sebut, memang Nabi lah. Pasal Iblis tidak boleh menyerupai Nabi. Ya, Iblis tidak boleh menyerupai Nabi. Tapi Iblis boleh menyerupai orang lain dan orang itu mengaku Nabi. Ha, boleh. Cuma Iblis tak boleh bermimpi jadi macam Nabi, tak boleh. Tapi dia boleh bermimpi jadi orang lain, jadi syaitan ke apa, dan dia mengaku dia Nabi. Ha, boleh. Sebab tu kena tanya bala. Betul ke kamu jumpa Nabi? Tanya dia, kalau betul kamu jumpa Nabi, tolong ceritakan pada kami, ya, macam rupa paras yang kamu jumpa. Ha, kita nak kena check lah. Pasal dia melibatkan Nabi kita. Bukan main-main, saudara. Dia bukan mimpi jumpa Haji Hadi. Ya? Dia bukan mimpi jumpa Mahathir. Dia mimpi jumpa Nabi. Jadi kita kena tengok betul tak betul. Nak politik-politik juga, tapi jangan tak jual nama Nabi kami. Tanya. Kita nak tahu jawapan dia. Kan? Macam mana dalam mimpi tu kamu jumpa Nabi? Ha, saya jumpa Nabi, ya, Nabi tu pakai serban. Ha, okey, kita fikir, okey, betul-betul. Ha, dia pakai serban, kemudian dia janggut-janggut, dia janggut sikit. Janggut putih-putih sikit. Ha, okey, janggut-janggut, okey. Ha, tapi dia rendah-rendah sikit orangnya. Apa rendah-rendah sikit. Kecil-kecil sikit badan. Di situ kita tahu dia tipu. Kan? Kita tahu dia tipu. Bila sebut pakai serban, janggut-janggut, rendah-rendah, itu bukan Nabi. Yang dijumpa, yang dimimpi itu mata senek. Ataupun tuan-tuan. Di situ kita dapat tangkap. Nabi dia tak katik tu. Nabi tak katik, tak macam tuan-tuan, mata senek. Nabi ni orang yang pagan, tampan, tinggi-tinggi, nak kata rendah-rendah, tinggi, tampan, rambutnya ikal, hidungnya mancung, kulit dia kemerah-merahan, ha? Bulu kuning dia tebal, janggut dalam terurus, gigi dia jarang-jarang, ha? Bukan jongang-jongang. Yang kau mimpi tu, ya? Katik-katik yang kata tu, itu mungkin tuan bentoman, kata tak apa, mata senik. Sebab itu penting kita nak bila orang Islam sebut pasal agama kita yang mendatangkan keraguan, kita kena cek. Sebab tak mahu dia menunggang Nabi kita. Kalau kita sayang kepada Nabi kita, ha? Kita kena pelihara nama Nabi. Jangan biar kerana politik kita telan bulat-bulat.
Tak boleh saudara. Tanya dia betul ke? Ya, kamu tak potong lancar ni boleh mimpi Nabi. Kemudian tanya dia betul-betul. Sampai sekarang dia tak masuk Islam. Kalau tanya dia, Bala, you mimpi Nabi banyak kali. Kenapa tak masuk Islam? Ha? Sebab Nabi, dia kata Nabi tak suruh masuk Islam. Nabi suruh masuk PAS je. Ini masalah dia. Macam Hadi lah. Pergi Iran, Nabi suruh dia menyatukan Syiah dan Sunni. Logik akal kita, kalau umat Islam dalam Malaysia ni, yang sesama Sunni, Al-Sunnah wal Jamaah ni, itu pun usahakan kau nak satukan. Engkau pemecah belah, saya nak beritahu. Engkau pemecah belah, rekod pemecah belah umat Islam dalam negara kita, ya, rekod dah jadi, ada sejarah, ada saudara. Kita cerita, ada fakta. Sampai hari ni pun, kerja dia pemecah belah kan. Sebab itu keluar daripada mulut dia, ya, tentang kerajaan hari ini, buatlah Anwar baik macam mana pun, dia tak, dia petikai kan. Ya, nama istilah Madani dia petikai, istilah dia pun. Dan baca dan dayus. Betul-betul nak tunggang agama dan berpolitik, dan betul-betul nak mecah belahkan. Ini yang saya katakan, orang Islam yang sesama Sunni, dia ni memecah belahkan sesama Sunni. Tapi kamu kata pemimpin kamu nak menyatukan Syiah dan Sunni. Kamu sama Islam Anwar Ibrahim tu Al-Sunnah wal Jamaah. Kamu Ustaz Tuan Ben Tuaman, kamu pun Al-Sunnah wal Jamaah. Tapi kamu hentam dia lebih pada Syiah. Syiah pun tak panggil macam tu. Syiah pun kalau main pun main, dia tak main lah, isu peribadi macam tu. Kita lebih teruk daripada Syiah. Ini perangai saya nak beritahu Tuan Ben Tuaman. Saya peduli apa dia. Sebab pegawai orang golongan-golongan lebay orang agama ni semua, kita kena hentam betul-betul. Sebab ini libatkan agama, dia memesong pemikiran orang Islam. Lebih teruk dia pelacur saudara. Pelacur ni dia diri dia dengan Allah je, dia dosa dia, dia tak pernah menghasut orang, dia tak pernah memecah belah kaum Islam, dia dosa dia je. Tapi dia teruk ni. Budak-budak muda yang tahu apa ni akan terpedaya. Sebab dia ustaz, takkanlah ustaz bohong. Ha, ni budak muda akan anggap. Dan orang muda membenci pemimpin.